بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على امور الدنيا والدين. والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Yang dihormati al-fadhil tuan-tuan imam pengurus sial intakwasa masjid Sayyidina Abu Bakar muslimin dan muslimat sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi yang ceria ini 11 Rabiul Awal 1446 bersama dengan 15 hari bulan 924 kita teruskan pengajian kita dalam buku dalam kitab wa absyiru terimalah khabar gembira sambungan kita pada pagi ini di muka surat 92 di bawah tajuk al muhasabah al muhasabah ini adalah merupakan sambungan kepada pengajian kita yang lepas iaitu kita ada lima cara lima uh, cara untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla berdasarkan ayat al-Quran surah al-hujurat ayat 13 inna akramakum indallahi at atqakum In akramakum inda atqakum Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu Di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa Maknanya kemudian disenaraikan di sini lima jalan Untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza Wajalla Kita sudah bincang tentang Al-Mu'ahadah Perjanjian kita dengan Allah Kemudian diikuti dengan Al-Muraqabah Kita menjiwai Allah Ta'ala sentiasa tengok pada kita Kita hidup di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla Yang sentiasa memerhati dan melihat Dan akan mengambil tindakan ke atas apa segala apa yang kita lakukan Kemudian sambungan kita pada kali ini di bawah tajuk yang ketiga melalui pendekatan al-muhasabah. Ah ha, ingat, al-muhasabah. Apa makna muhasabah? Ini kita perlu belajar apa yang kita nak buat. Kita belajar apa yang patut kita lakukan supaya kita tahu bagaimana kita nak menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi nak jadi orang bertakwa, kita kena sentiasa muhasabah diri. Jangan lari daripada channel ataupun landasan yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita ini. Kita kata Alhamdulillah. Yang ada kitab boleh buka, muka surat 92. jalan yang berikutnya jalan takwa iaitu meningkatkan ketakwaan itu kepada Allah adalah dengan jalan al muhasabah apa makna muhasabah biasa kita guna muhasabah kalau dalam uh, orang berniaga dipanggil di kedai dipanggil muhasib muhasib ni orang yang buat kira-kira ha, juru audit boleh juga ha, kita nak audit diri kita yang biasanya orang suka audit orang lain Ya, orang itu salah, orang ini tak betul. Macam-macam orang yang kita boleh komen. Kita sendiri semua betul. Ha, itu, itu yang jadi masalah kepada kita hari ini. Bagi kita semua betul. Orang lain banyak salah. Ha. Maka makna muhasabah, tengok, arti definisi dia. Makna muhasabah berasal daripada perkataan Arab hisab. Ha, hisab ni dah jadi Melayu dah kan, ilmu hisab yang bermakna menghitung atau mengira mengikut kamus DBP perkataan muhasabah dengan maksud perbuatan menilai diri sendiri supaya pembaikan boleh dilakukan maknanya kita tengok diri kita aku ni Masya Allah Allah Ta'ala bagi anurah rezeki banyak syukur kuat ke tidak nah, syukur di sini dengan makna kita banyak apa banyak melakukan ibadat kepada Allah Taala itu tanda bersyukur syukur ni mikro kategori syukur sihat kita banyak ibadat ada ilmu kita sebarkan ada harta kita infak jadi itu makna syukur Islam sentiasa menggalakkan umatnya supaya selalu berfikir dan merenung diri. Menilai diri dan apa sahaja aspek kehidupan Yang bersangkut paut dengan amal perbuatan Terutamanya dalam hal-hal yang memberi kesan kepada hisap sebenar di akhirat esok Ini yang Ana selalu ulang kata-kata hikmat daripada pendakwah Dia kata suratan amalan yang kita nak baca di akhirat esok Kitalah penulisnya ha, tu tuan kena tanda ni tak ada dalam buku ni suratan amalan yang kita nak baca di akhirat esok siapa penulis kita sendiri kita yang menulis kita yang melukis kita yang melakarkan maknanya kita pilih amalan apa yang kita buat kalau kita buat yang baik kita kata alhamdulillah buat yang tak baik kita kata innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu bala yang kita akan hadapi di akhirat esok nah Daripada Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu bahawa diriwayatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik adalah mereka yang merendahkan dirinya dan beramal untuk bekalan selepas mati. Nah, mana orang cerdik ni? Orang yang kira buat bekal dalam perjalanan yang jauh. Perjalanan atas dunia ni bekas sedikit pun oh tak apa. Biar cukup lah. Ha, tapi nak pergi jauh ni. Ba'dal maut. Jauh. Wal'ajizu man atma'a nafsahu hawaha wa tamanna wa tamanna ala Allahi amani Sedangkan orang yang lemah adalah mereka yang mengikut hawa nafsunya tapi berangan-angan kepada keampunan Allah tanpa usaha. Hadis ini rawahu Tirmizi wa Bnumajah. Majah wa fi sanadihi maqal mana sanad dia tu ada ada kelimahan maknanya bila kita tahu orang yang cerdik dengan orang yang tak apa cerdik kita pilih lah muslimin dan muslimat kita nak jadi orang cerdik ke tidak nak jadi orang cerdik buat cara cerdik buat persiapan lepas pada mati Janganlah sama sekali kita tertipu dengan amal kita yang serba sedikit itu Sebaiknya teruslah bermuhasabah memperbaiki diri. Kadang-kadang kita rasa banyak dah kita ni. Hai aku ni orang hebat dah. Tak tak takut dah. Ha kalau mati bodredi, ha sedap juga dia punya. Kadang kalau kita asyik memperbetulkan keburukan orang lain yang sedikit, tapi kita lupa untuk memperbetulkan diri kita yang boleh jadi keburukan kita itu lebih besar. Ha ibarat dalam bahasa Melayu, kuman di laut di, di seberang nampak Namun kita terpedaya oleh amal kebaikan yang sedikit sehingga keburukan tersebut tidak terlihat. Bukanlah kita diciptakan untuk memperbetulkan keburukan orang, tetapi kita diperintahkan untuk memperbaiki diri seperti pepatah kuman di seberang laut nampak gajah di depan mata tidak kelihatan. Ha. Maknanya kita suka nampak yang orang yang tak betul. Orang tu tak betul, orang ni tak molek. Orang ni tak betul, apa ni? Iyalah, yang betulnya kita. Manakala kita semua betul belaka. Ini dia panggil muhasabah dalam buku um, Islam cara hidup saya letak satu tajuk neraca tidak seimbang. Neraca tak seimbang ni kita asyik tengok orang ya? kita tak tengok kita. Ha. Karena itu dalam kaedah Islam dalam bak keduniaan kita tengok orang bawah kita. Ha, nah, tulis ni punya kaedah ni. Dalam bak keduniaan kita kena tengok orang bawah kita. Mana kalau kita dah kaya, kita dah ada ada 10 juta, nah, tengok orang lain ada 3 juta, ah kaya dah kau. Nah, kita ada 10 ribu, orang lain ada 300, okey. Dalam bak akhirat tengok orang atas. Jangan tengok orang bawah. Kalau tengok orang bawah sedap hati kita. "Eh, aku pergi masjid lima waktu, jiran tu jarang-jarang muncul." Nah, jadi kita dalam bab ibadat, dalam bab perjalanan akhirat, kita tengok orang di atas, jangan tengok orang yang lebih rendah. Bila tengok orang rendah kita down, kita rasa, "Oh, hebat dah aku ni." Kan, nah, rasa tinggi. Nah, itu dia panggil muhasabah. Dalam bab dunia, terus tengok orang atas, tengok orang bawah. Nah, ini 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 kaedah. Firman Allah ta'ala dalam surah Al-Hashr ayat 18 يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنظُرُ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهُ Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dan hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok Yang dibekalan ke akhirat Dan bertakwalah kepada Allah Sesungguhnya Allah maha mengetahui apa yang kamu kerjakan Ayat ini dia panggil Ayatul Maharib Ayat Al-Maharib Di Mekah ada buku yang dikumpulkan Dia tulis Ayatul Maharib ayat-ayat yang biasa kedengaran di mihrab solat. Nah, maknanya biasa imam baca ayat. Nah, kita kita tahu setiap imam ada ayat yang dia suka baca ataupun yang dia ingat. Biasa kalau dia takbir lepas pada Fatihah spontan datang ayat tu. Itu dia panggil ayatul maharib. Ayat ini di antara ayatul maharib, ayat yang sering dibaca oleh imam-imam sebab apa? Sebab nasihat, peringatan kepada orang yang takut pada Allah Taala wal tanzur nafsum ma qaddamat mu tengok apa bekalan awak ke akhirat yang pertama sekali kita kena muhasabah apa dia niat kita innamal a'malu bin niat niat kita mula-mula sekali usaha kita yang kita kena channel kita kena muhasabah kita kena betulkan iaitu lah niat baik kalau niat baik diikuti dengan amalan yang baik kita selamat tapi kalau amalan baik niat tak baik tak jadi juga ha, sebab tu dia kata syarat qabulul amal dua apa dia dua ha, lama tak tanya tak ingat lah. ha, apa dia syarat qabulul amal ikhlas dengan ikut hak nabi ha, itu dia bagi syarat dari Abu Barzah Al-Aslami radhiyallahu سبد النبي صلى الله عليه وسلم لا تزول قادم عبد يوم القيامه حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه, أبلاه حديث محاسبه Dua kaki seorang hamba tidak akan bergerak pada hari kiamat. Mana kita berdiri di hadapan Allah untuk perbicaraan. Tak boleh nak berganjak, nak melangkah ke depan tak boleh, ke belakang pun tidak. Sehingga dia ditanya tentang empat perkara. Empat perkara. Yang pertama umurnya, Eh, hey, aku beri kepada kamu umur 60 70 tahun, engkau habiskan umur dengan apa? Jadi para jemaah oh sekalian kita muhasabah sekarang. Kalau kita masih muda, alhamdulillah kita betulkan channel di awal perjalanan. Kalau yang sudah nak kata tua tak leh lama kita ni orang tak kata orang tua, dia kata warga emas. Nah. Geng-geng warga emas ni 60 tahun sebelum pencen kau buat apa? Oh saya dulu bisnes, saya dulu apa ni pegawai, saya dulu saya dulu dalam kerja buat kita syariah, ada kebetul dengan syariat ada atau ada masalah bertembung nah, ha, di sinilah peluang kita nak betul balik maknanya umur yang kita duduk dulu sibuk ya sana sini sana sini dan Allah Taala anugerahkan kita panjang umur perbetulkan balik channel ha, sebab itulah anak ramai, ramai ada jumpa lama kawan-kawan yang tak jumpa Alhamdulillah dia kata Abu Anas dulu sibuk sekarang ni sudah pencin bila sudah pencin dia telah menjadi uh, dia panggil ahli masjid bukan sekadar tetamu masjid. Ha. Ingat tak kita dah bincang dulu beza di antara tetamu dengan ahli. Kalau ahli tetap lima waktu muncul. Kalau tetamu sekali-sekala muncul. Sebab orang tak pergi rumah orang tiap hari jadi tetamu kan. Ha, jadi itu dia panggil muncul. Maka dia akan ditanya tentang penggunaan umur dia untuk apa? Ha, kalau kita umur kita ni penuh dengan ibadat, dengan ketaatan, Alhamdulillah. Yang kedua, wa'an ilmihi fi ma fa'ala. Ditanya tentang ilmunya, membuat apa dengan ilmu? Aku beri pada ilmu, kamu pandai. Buat ceramah ke? Buat motivasi ke? Kedua-duanya sekali. Ceramah, sampaikan dan amalkan, ha, itunya jadi kewajipan. Kita bimbang hari ini, kita duduk ceramah ya. Sana sini, sana sini Tapi dari sudut amalan tak muncul Tak ada, jadi berat Soalan yang ketiga wa ha, an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu. dua. Allah Taala letak dua dalam bab harta. Dari mana kau dapat sumber dan ke mana kamu infakkan. Ha, jadi dua dua dalam bab harta ni sebab dua-dua tu bermuhasabah. Benda-benda akan dihisap. Kita duk ingat kan ada setengah orang ni dalam raca tak seimbang yang saya sebut tadi. Ada orang ni kuat dia infak. Banyak dia buat kebaikan tapi dia tak fikir tentang sumber dari mana dia dapat. Ha ini masalah kita kan. Dia tak fikir tentang sumber dari mana dia dapat. Maknanya tak kira halal haram asalkan boleh. Jadi selepas daripada itu yang keempat wa an jismihi ablah tentang tubuh badannya untuk apa digunakan aku bagi kamu sihat Mungkin masjid tak? Ha, dia punya Boleh berjoging sampai 5 km ha, Ni contoh jangan marah Boleh kayuh basikal sampai 50 km Tapi nak langkah ke masjid 50 langkah tak sampai Macam nak jawab depan Allah Ta'ala ha, Jangan main, tubuh-tubuh sihat ni Bukannya satu anugerah Orang yang tak sihat je tahu kelebihan sihat Nah, kita yang tak sakit kita tak tahu kelebihan sakit. Kata di ahli motivasi Ni'mat ni kita tak rasa Illa lima niftaqadah Kecuali bila hilang Oh, baru ha Bila hilang ni'mat baru tahu Dulu makan sedap je Sekali kena sakit gigi Nonye kata orang kelatan ha, ni tak boleh nak gerak dia nak Baiklah Berdasarkan hadis ni tirmizi Bisana din sahih Berdasarkan hadis di atas sekurang-kurangnya Ada empat perkara yang perlu kita lakukan Yang perlu kita muhasabah uh, terhadap amal yang kita yang pertama tentang umur yang Allah berikan ke mana kita habiskan ha, tak. yang kedua tentang ilmu yang kita miliki ke mana kita amalkan yang ketiga tentang harta yang kita ada dari mana kita dapati dan ia ke mana kita belanjakan ha, ini penting ni dalam bahar harta ni kena jaga baik-baik yang keempat tentang tubuh badan kita tubuh sah, dia panggil sadu ke apa benda tapi penakut nak tolong orang lah bagaimana kita gunakannya sedarlah bahawa hidup kita di dunia ini hanyalah sementara belaka hanya sekadar menumpang di atas bahtera hidup ini sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi SAW kepada Ibn Umar kum fid dunya ka'annaka gharib aw'abiru sabil Jadilah engkau di dunia ini seperti orang asing Mana orang orang pengembara Ataupun pengembara Mana orang asing ni orang yang bukan duduk di kampung kita ni lah Sebab bila kita orang asing Kenapa kita nak buat ambil barang banyak Kita nak letak kat mana Nak pergi simpan di mana Jadi tak tak perlu Bawa sekadar Ataupun pengembara di jalanan Yang zaman dulu pikul barang nah, Pengembara zaman sekarang ni pikul kilo Tidak pakai kilo ni Allahuakbar Naik kapal terbang Kita beli beg untuk 10 kilo ha, Susah hati Lebih sikit kena buang Hak sukanya Dia suruh kita buka keluar daripada beg tu 2 kilo Lepas tu kita bawa tangan boleh naik pula kapal terbang Eh kata dia naik juga sekali dengan saya ni ha, ah, Tak kira yang betul kena buang ha, kalau, dia, kalau takut berat kapal terbang Nak naik pun tak boleh Macam-macam ha. Itu, itu itu dia panggil orang-orang oh, Jangan duduk petikai lah ya. Kalau rasa nak buat banyak-banyak Beli beg banyak Baik Apabila kita melakukan muhasabah Hadis Ibn Umar tadi dalam Bukhari Apabila kita melakukan muhasabah Maka akan nampak jelas di hadapan kita Dosa-dosa yang kita lakukan Bagaimana mungkin seorang anak cucu Adam Tidak dapat melihat dosa dan aibnya Setelah melakukan muhasabah Nah disitulah akan terserlah akan timbulnya dari mana datangnya dan ke mana arahnya bila kita muhasabah kita dulu daripada umur 20 ke 30 apa yang kita buat 30 ke 40 apa yang kita lakukan biasanya umur ni akan berubah setelah pencen tapi kalau pencen tak berubah lagi ha ni kita kata ini tak boleh nak buat apa dah tu dia panggil tarah maksum dah tu banyak di antara manusia yang melakukan kemaksiatan namun Allah Subhanahu taala masih memberikan nikmat kepadanya. Ha, ramai orang yang maksiat dia panggil kaki itu kaki ini tapi kaya. Jutawan dia. Apakah Allah Taala sayang? Timbul soalan. Oh, dia Tuhan sayang dia tu. Pasal tu dia kaya. Ha. Dia tidak menyedari bahawa ini adalah bentuk istidraj Ha ini menarik dia punya definisi istidrak ni. Penangguhan balasan supaya leka menuju kebinasaan. Ha tulis. Tulis dia biasa kita kena istidrak ni kalau kita belajar kitab-kitab jawi kat ustaz kata Allah Taala nak muakkan dia. Uh, leka kan dia. Ha, di sini menarik dia kata penangguhan balasan supaya leka menuju kebinasaan. Dia maksiat tapi Tuhan bagi lagi dia punya supaya dia masih leka, lara, dia ingat dia betul. Dia ingat Allah Taala sayang dengan dia sebab tu Allah Taala beri... tengok Tuhan tak sayang orang tu. Dia walaupun awak pergi selalu pergi masjid tapi awak miskin. Ai walaupun tak pergi masjid kaya. Ha itu dia panggil istidraj. Ini ini istidraj ini yang kita takut sebab kita tak akan sedar. Kita tak akan insaf dengan orang yang ada istidraj, dia tak akan insaf. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 182 وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami ini orang kapir itu ni nanti kami akan menarik mereka dengan beransur-ansur ke arah kebinasaan dengan cara yang tidak mereka ketahui itu dia panggil istidrat Maknanya kita dalam keadaan salah Tapi macam tak bersalah ha, Macam sebahagian orang sekarang ni dah, Waktu dia berkuasa contohnya leka buat tu buat ni ha, Bila dia tak ada kuasa orang mula audit dia ha, Kena masuk dalam 10 tahun Macam-macam tahu ada ha, nah, Ada yang kena rampah harta kena apa Itu kita tak tahu Waktu berkuasa beres eh. Semua orang takut semua orang taat Betul belakang Orang-orang yang memahami ayat Allah ini akan takut atas peringatan Allah tersebut dan dia akan sentiasa bermuhasabah diri jangan sampai nikmat yang Allah berikan kepadanya merupakan suatu bentuk istidraj. Nah, jadi itulah. Uh, dalam hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata mana-mana orang yang Allah Taala berikan nikmat wahwa musirun alal ma'asi tapi dia tetap dengan maksiat Maka itu dia panggil istidrat. Bukan tanda Tuhan reda, bukan tanda Tuhan sayang. Kita hati-hati, tak kira nikmat ni macam-macam benda. Ada nikmat orang yang apa ni ramai contohnya, ramai pengikut. Ia ni lagi susah untuk nak, nak betul. Kalau kita tegur, bukan ustaz tu yang terima. Netizen pengikut dia yang hentam kita balik. Apa dia ni dengki dia tu, kelah dia tak ada orang. Tengok dia punya guru kita ramai. Itu istidrat kadang-kadang. Hati-hatilah kita. Nabi sebut dalam hadis, ini langkah pertama orang yang nak nak, nak insaf dia panggil annadamu taubatun. Belajar aku Arab tu kata, annadamu taubatun. Menyesal itu adalah pintu taubat. Langkah pertama taubat kalau orang boleh menyesal dengan dosa dia yang lepas. Yang masalah sekarang ni bila kita tegur orang, Eh tak betul awak ni Dia celik mata Apa yang salah? Kita pula yang dipersalahkan Apa salah saya? Eh awak Patutnya bila orang kata Silap ni eh, Astagfirullah Kat mana tu? Apa yang tak kena? Ha. Kalau nampak ada orang ramai PM kat saya nah, Jadi Ni dah jarang kita nak jumpa manusia Bila kita tegur Kecuali dia celik mata Apa salah saya? Eh kalau orang nak, nak, nak muhasabah tu Bukalah telinga lapangkan dada ha. itu dia panggil ilmu al-muhasabah ilmu mengaudit diri tak usah duk kira orang lain kita kira kita dulu kita kalau nak cari kesalahan orang jumpa ya tapi mencari kesalahan kita jumpa tak jumpa tak apa nak jumpa sebab kita rasa kita tak bersalah ha. baiklah yang penting Allah Taala Nabi kita sebut annadamu taubah langkah pertama nak taubat nadam menyesali dosa-dosa yang lepas. Baiklah. Kita pindah kepada yang keempat melalui pendekatan al-muaqabah. Maknanya setelah kita muhasabah, kita dah scan diri kita, kita jumpa macam-macam, maka mari langkah yang seterusnya dia panggil langkah al-muaqabah, kita nak denda diri kita. Ah ha, kita nak denda diri kita kita cela diri kita sendiri, jangan bagi orang lain cela. Biasa kalau orang lain cela kita lawan. Kalau kita sendiri yang cela, kita sendiri yang kutuk kita, di situlah timbulnya keinsafan. Jalan al-muaqabah adalah jalan di mana kita berusaha memperbaiki kesalahan yang dilakukan dan menghukum diri atas kesalahan yang dilakukan. Maksudnya kita menghukum diri kita sendiri apabila kita tidak melakukan sesuatu perkara yang sewajar dan sepatutnya pendekatan inilah sebagai disiplin kepada diri agar tidak terlalu alpa leka dan lalai dalam melaksanakan perintah Allah azza wajalla ha, jangan lara kita jangan lalai kita jangan jangan leka kita Jadi ha, kita kena ingat asas bagi mu'aqabah adalah firman Allah taala wa lakum fil qisas hayatun ya ulil albab lallakum tattaqun dan dalam hukum kisah, kisah ini balah bunuh Orang bunuh orang Dalam syarikat Islam boleh balah bunuh ha. Jadi tak ada penjara Penjara seumur hidup tu kalau tak jelas dia punya kesalahan Semalam saya tengok dalam berita Ada seorang tu Dia minta Kalau dia dah dia tahu dah dia bunuh orang Hukum bunuh dia Tak payah penjara sampai 30 tahun Buat apa aku duduk kat sini itu pandangan dia lah. Kalau orang lain boleh jadi mikir sempat lagi dia ibadat, sempat lagi dia banyak lagi. 30 tahun tu hafal Quran mungkin boleh tiga kali khatam. Nah, jadi tapi dia kata dia oleh kerana hukuman dia mati-mati jelah. Nah, dalam Islam tak ada cakap banyak. Orang yang qisas, qisas. Eh, dalam dan dalam, dalam hukum qisas itu ada jaminan kelangsungan hidup bagimu. Maknanya bila kita tahu hukum oh bunuh orang ni akan dibunuh, kita pun tak berlaku lah, tak buat lah benda tu. Wahai orang-orang yang, ber, yang berakal supaya kamu bertakwa, surah Al-Baqarah 179, hukuman yang dimaksudkan sebagaimana yang diisyaratkan oleh ayat tersebut adalah, apabila seorang mukmin melakukan kesalahan, maka tidak wajar baginya membiarkannya. Ha, kalau dia salah, salah lah. sebab membiarkan sesuatu kesalahan itu berlalu tanpa melakukan apa-apa tindakan akan memudahkan kesilapan lain dilanggar dan akan menyukarkan untuk meninggalkannya. Sebab apa? Dia kata dia salah tak ada orang hukum. Nah. Sepatutnya dia memberikan hukuman kepada dirinya dengan hukuman yang dibenarkan yang harus sebagaimana memberikan hukuman ke atas istri dan anak-anak. Jadi kita istri dan anak-anak ni hukuman dia ya hukuman kasih sayang ya, cuma nak didik ya. Bukan dengan musuh. Tujuannya supaya menjadi peringatan bagi dirinya agar tidak menyalahi ikrar di samping merupakan dorongan untuk lebih bertakwa dan bimbingan menuju kehidupan yang lebih mulia. Ha, ini. Hukuman ini hukuman ini mesti dengan sesuatu yang dibenarkan oleh syarak. Tidak boleh dengan sesuatu yang haram yang memudaratkan atau menjatuhkan maruah seperti membakar salah satu anggota tubuh. Ha, dikatakan kaki ni kuatlah pergi buat maksiat. ...dia ambil api, dia bakar kaki. Mandi di tempat terbuka pada musim sejuk. Allah. Meninggalkan makan dan minum... ...sehingga membahayakan diri dan sebagainya. Ataupun tindakan seperti yang dibuat oleh pengikut syiah... ...karena sedih dengan kematian Hussein... ...pukul tubuh. Tengok kan syiah pada hari Ashura... ...pukul tubuh. Ha, tapi yang pukul tubuh ni tuan-tuan... ...saya sudah jumpa dengan salah seorang daripada pengikut syiah... ...yang tegar... Dia duduk kerja di kedutaan Dia pergi haji kan? Tanya dia, Mu Syiah. Ya, Ja'fari dia kata. Berapa kali mu pukul tubuh? Kan Syiah kan tu pukul tubuh. <laughs> dia ketawa. Dia kata, Alladhi daraba nafsa wazah khabi apa Dia kata, Ghabi. Yang pukul tubuh tu orang bodoh-bodoh. Kalau mu nak pukul, mu tengok yang terbang besar tu, yang jubah hitam tu pukul ke tak pukul? Ah, dia dia ketawa. Dia kata, aku tak akan pukul kalau tak syih tak pukul. Betul, Syekh tahu sakit, buat apa dia pukul? Ha. Tok Syekh duk gila dengan mutaah ya, dia dia pukul ni hak bodoh dia kata. Sedap juga ayat dia tu. Ha. Kita duk buang dengan dia di Mina. Masa Mina kan kemah kecil. Tidur tidur sebelah kita. Kata mu ah mu cerita aku tentang tak ha, tapi dia hormat, dia tak tak buat batu waktu solat, dia solat betul. Ha. Kata mu batu tak ada ni sah ke solat? Eh sah je, ya. tapi maknanya batu tu afdal lah kalau ada. Nah, sekarang ni nampaknya di viral ke gambar-gambar ni di negara kita ni sudah ada orang solat atas batu. Kalau muka Iran, muka Parsi tak apalah. Kalau muka Melayu solat atas batu berat kita. Hukuman-hukuman nah. ini dan yang sepertinya adalah haram hukumnya sebab termasuk dalam larangan yang termaktub dalam al-Quran. Dalam al-Quran Allah Taala larang kita jangan buat benda karut ni. Dalam Quran Allah Taala Ta sebut Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah Dan janganlah kamu menjatuhkan diri kamu ke lembah kebinasaan Bila kita menasa Surah Al-Baqarah 195 dan ayat An-Nisa 29 wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima janganlah kamu membunuh diri kamu sesungguhnya Allah adalah Maha Penyayang kepadamu. Jadi ayat ini menjadi dalil kepada kita tak boleh makan benda yang memabukkan benda yang memudaratkan tak boleh buat perkara-perkara yang tidak baik macam orang sekarang ni budak-budak ni dia main sukan challenge tabar-tabar ni terjun atas bangunanlah apa benda itu semua tu kerja-kerja yang tak betul belaka sebab dia boleh membawa kepada kebinasaan ada baiknya jika kita dapati di, diri kita lalai dalam memikul tanggungjawab atau meninggalkan kewajipan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan sesama manusia atau terjerumus dalam kemaksiatan maka bersedialah kita untuk kita dihukum oleh diri sendiri umpamanya dihukum dengan sedekah puasa dan sebagainya <laughs> jadi ini ada contoh di kalangan sahabat ada contoh di kalangan sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam wa anhum sahabat ni bila contohnya dia pergi ke kebun dia dia pergi ke kebun Kemudian dia terlupa tak sempat nak solat jemaah. Balik-balik orang solat solat jemaah. Dia sedekah kebun dia tu. Ha, tak apalah zaman tu dia kebun banyak lagi. Dia sedekah yang tu dia ada yang lain untuk dia makan minum kan. Tapi maknanya itu muhab. Ada orang ni bila dia terlepas solat jemaah, contohnya dia akan sedekah. Dia akan apa ni solat sunat pula banyak. Ha, itu semua dia panggil muaqabah. Ada seorang ni dia nak berhenti merokok. Ah contoh ni, jangan marah dah. Kok-kok ada orang lain nak tiru. Ha. Dia kata aku kalau aku isap rokok lagi sebatang RM1. Dia kena denda. Ha, denda dia RM1 sebatang. Jadi malam-malam dia pergi dia hitung hari ni bawa batang 10. Dia pergi masjid, dia ambil RM10, masuk dia tabung. Seminggu tak berhenti juga. Bahkan syaitan challenge dia pula. Alah, RM10 ya, Baik ah kau ambil 15. Ha, mana agak? Saya kata kata hmm, 10 ringgit ya tak banyak tu. Habis baik 15. Nak suruh 15. Ah ha, tambah lima batang lagi jadi 15. Eh hey, tak jadi lagu ni. Kita tujuan kita sedekah ni sebab nak muah nak muha ah apa ni? Muaqabah. Ah sebab nak denda diri. Rupa-rupanya lagi banyak tambah sebab saya tambah bisik. Alah ha, kalau 20 lagi best sedekah. Nah. Ha. Tambah lima batang lagi nak kata apa. Akhir kali dia pergi jumpa ustaz dia ustaz tak berjaya lah saya punya perancangan. Apa perancangan apa mu? Dia kata perancangan saya nya nak berhenti rokok dengan sedekah. Oh tak jadi. Ustaz kata mu kena ingat syaitan yang paling dia benci sekali, yang paling dia tak suka sekali, yang menyebabkan dia terpelanting daripada Uh, duduk dalam syurga sehingga dihalau keluar sehingga dia dilaknat sampai ke hari bila sampai ke hari kiamat iaitu lah sujud kepada Allah taala. Ah ha, sujud. Dengan sujud dia jam. Ha, dia pun tukar tajuk. Sebatang dua rakaat. Dua rakaat solat, solat sunat. Jadi malam-malam dia ada kira. Lagi tadi apa batang? 10. Solat 20 rakaat. Ha, tak jadi berat eh 20 ni. Esok kita kurang 5 jelah. Ha. Kurang jadi apa ni? 5 jadi 10 rakaat. Selepas pada seminggu, akhir kali tinggal terus. Maknanya dia panggil kita kena buat satu amalan naqidu qasdihi, amalan yang bercanggah dengan kehendak syaitan. Ha, nah, itu sebab itulah saya dia panggil syaitan lakum adu fattakhiduhu aduwa. Syaitan tu musuh. Jangan buat member dengan dia. Ini masalah kita sekarang ni macam mana kita buat member dengan syaitan. Bila syaitan sudah jadi member, kita tak akan taubat. Sampai bila-bila pun dia akan terus bersama dengan kita. Karena itu lawan syaitan kena lawan dengan yang, yang dia tak suka. Di antara hak dia tak suka, inilah. Takpun ni solat. Solat dia tak suka. Nah, tapi kalau kita solat nak tunjuk orang, dia masuk pula. Artinya Inna ka apa ni Labil mirsad Syaitan tu duduk menunggu je peluang Lorong mana yang dia boleh rusakkan manusia Dia tak akan lepas peluang ha, nah Inilah yang kita bimbang hari ini para jemaah sekalian Para pencinta ilmu sekalian Yang kita bimbangnya Kita terperangkap dengan syaitan Dengan lorong-lorong yang telah digunakan oleh syaitan Yang kita tidak perasan Tak tahu Jadi nah, kita kena lawan mu'aqabah ni lawan Contohnya kita Uh, banyak sangat makan benda tu benda ni tak boleh nak, nak kawal nak kontrol kita puasa nah, lawan nafsu ada sahabat saya ni dia tak boleh kontrol makan sedap dia kata dia makan sampai tubuh dia besar dia kata makan apa dia kata kalau dia makan nasi dengan budu lah mungkin dia orang kelata ke makan dengan budu dia kata makan dengan budu tak boleh berik abang nyengenge banyak tadi. Rupanya ada kelebihan budu ni. tu dia tanya ustaz. Dia kata wak aku, nak haramkan budu, tak boleh benda tu haram boleh makan. Kecuali majlis fatwa lagu halal tak ada. Dah sahih ni orang ada sebut dengan lagu halal pula dah. Adik, budu ada lagu halal ke? Ada. Kau tak ada lagu halal. Jadi akhir sekali dia muakkabah. Dia sendiri kontrol diri dia, dia nazar. Kalau aku makan budu satu sudu dia kena sedekah berapa ringgit Last sekali Berhentilah makan Dan barulah dia boleh kontrol dia punya berat badan Kita kata Masya Allah tewa. Tewa? Tapi kita masalah dengan makan ni masalah juga Biasanya bila kita orang nak pergi rumah kita Tuan rumah mesti akan buat persiapan Menu-menu yang dia pandai tu Tama-tama menu yang baru-baru ni Keluar belakang buat kuih lah buat persiapan Sahabat mari rumah makan dua tiga sudu, sorry lah, saya jaga body. Macam mana alik muslimat kita, kecil hati ke tidak? Aku separuh hari masak, kau tak makan ni? Ha, marah, sebab itulah Hana buat satu kaedah, tak tahulah kaedah ni boleh pakai kepada semua orang ataupun orang tertentu je. Ya? Kita kata menjaga hati lebih baik daripada jaga body. Ha, macam mana kaedah tu? Eh? Boleh terima kaedah? Menjaga hati lebih baik daripada jaga body. Ha, Jaga hati tua rumah tu Habis dah kita makan banyak malam ni Esok kita puasa Itu dipanggil mu'aqabah Maknanya kita betul balik China Balik-balik tu Alhamdulillah Malam ni kita orang okay, panggil uh, dinner yang agak berat Sebab nak jaga hati tua rumah Tak apalah esok Nama itu Saja aku puasa Kebetulan malam tu malam cuti Malam hari sendiri ya, Aku puasa Ha'azimu'aqab Boleh ya Banyak benda yang kita boleh selesaikan masalah-masalah kita tapi yang tak boleh selesai itu maknanya kita tidak ada pertembungan dengan langsung dengan nafsu. Sebab tu nafsu ni uh, nafsu al-lawamah. Dia dia sendiri dia akan cerca diri dia. Sebab tu kita tengok kalau baca dalam kita sirah uh, ulama-ulama salafus soleh. Dia dia orang dulu kan dia baca buku ke, dia duduk dekat lilin. Lilin depan mak depan tu lilin. Jadi dia bila kata bila dalam otak aku mikir nak buat maksiat aku pun holok tangan sikit ya, keliling. Panas ke sejuk? Uish, panas. Ini api dunia. Api neraka 70 kali panas daripada ini. Memberani ke pergi buat maksiat? Kuat ke? Oh, dia, itu dia panggil ilmu al akabah Maknanya kita kata, kuat ke Guli aku yang lembut ni, kuat ke nak lawan kuat ke nak, nak bertahan dengan apa ni azab yang Allah sediakan bagi lil lil ma'al asin bagi orang yang derhaka maka orang yang tak ada buat. Nah itu, itu di antara lah. Cuma kita kata jangan menyeksa diri seperti yang diseksa oleh puak-puak syiah. No. Ataupun sebahagian daripada geng-geng mogok lapar, itu pun tidak ada dalam Islam. Puasa ada. Orang yang masuk bertapa dalam gua sampai tak solat jemaah beberapa, beberapa minggu-minggu, La. Apa alternatif? Kita bertapa dalam masjid. Mari masjid yang tekaf. Cakap dengan uh, AJK masjid, saya nak duduk di masjid ni pagi daripada subuh ni sampai malam nanti sebab saya puasa hari ni saya tak balik makan duduk sini dengan izin ha, mungkin dia akan bagi sudut mana-mana nah -mana. Ha, ma -ha. jadi kita akan duduk situ ha, tapi ingatlah semua yang kita buat tu kerana Allah azza wajalla untuk mu'aqabatun nafsi nak lawan jiwa yang malas ibadat nak kekang jiwa nak muha, apa ni nak jatuhkan hukum ke atas jiwa kita yang suka kepada maksiat nak buat tapi jangan jangan menyesa menyesa diri tidak berlaku. Dalam Islam tidak ada penyiksaan. Dalam Islam tidak ada pertapaan yang adanya iktikaf, ada puasa dan jelah yang di yang dianjur di antara yang dianjurkan oleh syarak. Kita kata alhamdulillah. Baiklah. Tengok kepada akhir ayat. <tuh> Segeralah kita menggantikannya kepada amal-amal lain yang sepadan dan bersegeralah kepada maghfirah mencari keampunan Allah azza wajalla sebagaimana firman Allah Taala wasari'u ila mawfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal u'iddat lil muttaqin dan segeralah kamu mengerjakan kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat syurga yang bidangnya seluas langit bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa Mana Allah Ta'ala bagi tahu kepada kita Luah mana syurga Seluah langit dengan bumi Luah mana langit dengan bumi Eh banyak luah Semalam saya duduk dengan sahabat kita Bahagian Falak Kita duduk atas bumi ni Nak tengok satu bintang Bintang apa Besar di, di langit tu Mustari kalau apa bernama bintang Dia kata kalau kita suluh Sekarang ni suluh lapu Cahaya tu 8 tahun lagi baru sampai ke ke bintang tu. Ha, betapa luasnya. Dan ni tanya ni orang-orang duk terbang atas udara. Pilot terbang berapa paling tinggi berapa puluh ribu kaki? Ha? 60. 41 ribu je. Ya? naik lagi atas ni berapa, berapa, lagi? Tak tahu. Ardu hassam wal ard. Ha. Pilot boleh naik 40 ribu kaki. Kita atas lagi tak tahu mana. Tak usah kita tahu. Pergi naik menara. Menara 118. Baru ni anak naik menara 118 Kita duduk atas tu Hujan duduk bawah kita dah ha, Dia punya Tu baru baru berapa berapa tinggi baru tu Allahu Akbar Jadi Allah Ta'ala sebut kepada kita Jarak luahnya surga Ardu has awati wal ard Seluah langit dengan bumi kita kata Masya Allah Untuk apa? U'iddat lil muttaqin Disediakan bagi orang yang bertakwa Siapa dia orang yang bertakwa? Ha, tengok ni alladheena yunfiqoon fis-saraa'i wadh-dharraa'i wal-kaazimeenal-ghaizaw wal-'aafiina 'anil-naas orang yang bertakwa, tanda tuan-tuan yang tadi kita buka Quran surah uh, ali imran ayat 133 134 yang kita baca sekarang 135 Iaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah Dan orang-orang yang menahan kemarahan ha, Bila kita nak marah, kita mu'akabah, kita denda diri kita supaya tak marah Dan orang yang memaafkan kesalahan orang Ia ada dua Tak marah satu, maaf satu Ada orang tak marah tapi tak maaf ha, Berlaku juga Eh, aku tak marah Tapi aku tak lupa Itu ha, tak boleh Al-afin, Dilik terus padam terus dalam memori kita kalau boleh. Ya ni yang payah ni. Nak padam memori tu payah. Kalau sakat maaf boleh. Mana kita tak marah, tak jerakah tak, tak apa ni, tak maki, tapi dalam hati. Ha. Pasal tu Allah Taala sebut sini dua, tengok. Al-kazimin al-ghayz wal afin. Afi itu pemaaf. Alain lain. Allahu akbar. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah Ta'ala ingatlah Allah mengasihi orang-orang yang berbuat perkara yang baik. Siapa lagi? وَالَّذِينَ idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru فَاسْتَوْفَرُوا Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau mengenanya diri sendiri mereka segera ingat kepada Allah Taala. Jadi orang yang kita manusia ni ada tersalah. Nah, ada terjebak dengan perkara-perkara yang tidak baik. Tapi bila kita ingat, terus kita cela balik diri kita. Kenapa kau buat? Mu tak takut kepada Allah Taala. Mu tak takut kepada azab. Jadi kita itu dia panggil muaqabah. Nah, bila kita ingat ingat kepada Allah lalu memohon ampun dan dosa dan sememangnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Allah dan mereka juga tidak meneruskan perbuatan keji yang mereka telah lakukan itu Sedang mereka mengetahui akan salahnya dan akibatnya Surah Al Imran Ayat 133-135 Maka bagi mereka yang terbiasa memperbaiki diri Kemudian menjatuhkan hukuman ke atas diri sendiri Jika melakukan kesilapan Maka akan tumbuh kedisiplinan yang tinggi Untuk melaksanakan perintah Allah dan sentiasa menjauhi larangnya insya-Allah. Baik, kita break sekejap dulu. Nanti kita ambil satu lagi yang kelima iaitu al al mujahadah dalam sini yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi sempena dengan bulan kita ni Bulan Rabiul Awal ni Bulan Cinta Nabi ni Ada buku yang saya terjemahkan Nama dia Tahzib Sirah ha, Buku ni macam fakta kepada Sirah Nabi 10 tahun Nabi di Madinah dia buat apa Kemudian nama Nabi keturunan dia Makcik dia, pak saudara dia Nama unta dia, nama donki dia Semua ada dalam kitab ni ha, uh, Kitab ni kecil Dia panggil mampu milik berani baca Ah, yes. Ta. Mampu milik lah buat murah ya. Berani baca tu hak mahal sekali. Oi. kalau tebah-tebah kan tak habis dah tu. Ni hari ni dah 10 dah ni, sebelah dah. Ha, ini kalau buku kecil ni dia panggil berani baca. Jadi kita eh, beri peluang kepada muslimin simak supaya sekurang-kurangnya sebulan ni kita baca sirah Nabi. InsyaAllah dapat manfaat yang besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Sekian subhanakallah hamdika alla ilaha illa anta wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.